Okay, cara nak upload WordPress online senang je. So first, ni contoh WordPress aku yang dah siap. So aku nak upload WordPress ni jadi online, nak buat proses dia online. So okay, folder WordPress tu, ni folder WordPress dia. So tukar zipkan file ni. Okay, ni folder yang dah compress. So save folder dekat mana-mana. Okay, pada WordPress tu kita kena upload lah folder ni online. So nak buat tu, oh lupa, wifi Unicell kadang-kadang dia block cPanel. So try guna data sendiri. Okay, service. acbit.my ni lalu C2. So log into cPanel. So file manager. Okay, sebelum tu dekat cPanel ni try buat subdomain. Subdomain. Nama subdomain ni letaklah nama apa yang kita nak. So letak Wordpress. So letak blog. Tu subdomain dekat acbit.my. So dia akan automatic create folder blog. So create. Okay, so blog ni dah create. So dekat cPanel tu patutnya adalah folder blog tu. So dekat publish HTML. Publish HTML. So ni folder blog tu. So buka folder. So upload file tu. Upload. Select file yang kita dah compress tadi. Ataupun boleh drop file je. Okay, ni yang dah zip tadi, folder dah zip. So open. Okay, dah hijau. Back. So file ni dah upload lah. Kalau belum tak nampak lagi file ni, try refresh sampai keluar. So kita boleh extract lah file ni. So kita extract file. Wait, ngemis. Okay, sekarang file tu dah extract. So close. So dia folder dia.
So for folder ni kita kena move kepada root directory lah. Select all. So kita move terus kepada blog lah, blog public XML blog file. Okay, sekarang folder tu dah move, so dia patutnya ada kat sini lah, blog terus ada file ni. So file yang kosong ni boleh buang, ni press ni dengan ni, so delete, keep, confirm. Okay, sekarang ni bahagian upload file tu dah settle, so kita kena manage database pula. Kalau kita buka terus scb.my blog.scb.my, dia akan beritahu error database sebab database tak config lagi. So blog.scb.my, so dia akan keluar error. So ni error dia lah, database error. So kita kena config database lah. So nak config tu senang je, pergi control panel, kita kena buat database baru, pergi home, okay. So masuk ke database, okay. Kita kena create database baru. So kat sini tadi nama WordPress tadi blog so kita letak nama blog. So create database, okay. Kat bawah sekali, okay, kat bawah sekali ni senarai database kita. So blog tadi kita dah buat, so lepas kita buat blog, kita kena buat user. So buka notepad, so kita letak database name sama dengan, kita ambil nama ni, copy, paste. Okay, lepas tu kita buat user, username blog 222, password guna password generator ni, nak secure, generate, copy. Lepas tu make sure save dulu file password database, yes. So tick ni, I have copied the password in safe place, so use password. So create user. Okay, kat bawah sekali ni senarai user. So db user ni kita ambil yang blog dulu ni yang kita buat. So db user sama dengan blog ni, nama user yang baru kita add. Okay, so dekat database ni kita kena assign user tu lah untuk access phpMyAdmin. So dekat database MySQL user ni, okay, dekat add user to database exhibit blog ni, so add. So tick semua, make change, so go back, okay. So kita dah assign blog ni, so kita boleh masuk ke phpMyAdmin. phpMyAdmin, okay. Sebelum tu buka localhost,
masuk PHP main, kita kena export file SQL. File SQL WordPress yang kita dah buat. Okay, ini dia database dia. So kita export. Go. Lepas tu save file ni kat mana-mana. So file tu dah download kat folder tu. So dekat data key. Okay, next kita kena upload SQL file tu. So dekat localhost restrict block, kita import this file. Ambil WordPress ni, open. So kita go. Okay, lepas settle upload, next kita edit config file ni. Edit. So dekat WordPress ni yang tadi yang kita dah save tu, kita copy je balik. So di bin name kita ambil exhibit blog, copy, paste, user, copy, user, paste. So password, copy. So local server tu biar. So save change. Okay, dah sukses. So file tu automatically lah connect dekat blog WordPress tu. So kita try masuk blog exhibit. So settle kita punya tutorial.